Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video ni saya nak kongsikan kepada anda semua tentang kesalahan ejaan yang sering ditulis di media sosial terutamanya, dan juga para pelajar yang menduduki peperiksaan ditulis dalam penulisan karangan. Antara kesalahan ejaan yang sering ditulis ialah perkataan garpu. Ramai yang menyangka perkataan tersebut dieja garfu, G-A-R-F-U. Tapi ternyatanya salah. Perkataan yang sebenar ialah garpu, G-A-R-P-U, garpu. Seterusnya ialah perkataan kolesterol. Daripada segi sebut kita, kita sebut kolesterol tanpa ada E dekat sebelah T tu. Tapi sebenarnya daripada segi penulisan, kena ada E, kolesterol. Okey, perkataan yang seterusnya ialah perkataan kerenah. Kerenah ini menunjukkan sikap ataupun perangai seseorang. Di media sosial, ramai yang menulis karenah, K-A-R-E-N-A-H. Tapi karenah tu sebenarnya salah. Perkataan yang sebenarnya ialah kerenah, K-E-R-E-N-A-H. Contohnya kalau kita nak cakap kerenah adik-adik, kerenah para pelajar, kerenah masyarakat yang sedang merayau lagi, tidak duduk di rumah, diam-diam. Ha, itu kerenah. Seterusnya, perkataan mentua. Selalu kita dengar kan? Mesti kita dengar ataupun kita sebut ibu mertua, bapa mertua. Kita sebut ada R. Mertua. M-E-R-T-U-A. Mertua. Tapi ternyata salah. Bukan mertua tetapi mentua. M-E-N-T-U-A. Mentua. Okey, perkataan yang seterusnya ialah saya nak kongsikan, kita dah masuk di dalam bulan Ramadan, bulan yang penuh barakah, bulan Ramadan Al-Mubarak. Jadi kita kena tahu perkataan Ramadan yang sebenar. Kadang-kadang kita confused, kita tak tahu macam mana perkataan Ramadan sebenar. Ada orang tulis R-A-M-A-D-H-A-N. Jadi yang mana sebenarnya betul? Yang betul sebenarnya ialah tanpa H. Ramadan, R-A-M-A-D-A-N tu yang betul sebenarnya. Kadang-kadang efek daripada segi percakapan kita tu yang kita tulis tersilap. Tapi tak ada masalah pun kalau kita tulis Ramadan ke Ramadan, tak ada masalah pun sebab kita still dalam bulan Ramadan. Okay? Seterusnya ialah perkataan solat tarawih. Kita selalu dengar solat tarawih kan? Perkataan yang sebenar ialah solat tarawih. Ejaan dia T-A-R-A-W-I-H. Bukannya terawih, bukannya tawarih. Sampai itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.